Okey, kita sambung balik. Dalam badan dalam makanan, dalam food ataupun apa jenis-jenis makanan yang you ambil ataupun you sediakan, dia mempunyai six categories of nutrient. Mana yang mana ianya adalah karbohidrat, fat, proteins, vitamins, mineral and water. Kesemua makanan kita memang ada kategori apa? Memang ada sumber-sumber nutrien yang ada di dalam makanan tersebut secara semula jadi. Nak cakap automatik pula. Secara semula jadi. Okey? Secara semula jadinya memang ada makanan-makanan apa sumber-sumber tenaga, sumber-sumber nutrien itu. Contoh saya bakal cakap tadi tu pasal kita punya potato. So potato ni dia ada content of carbohydrate, dia ada content fat, dia dekat dalam tu, dia ada content vitamins dan mineral dan water juga dekat dalam tu. So hampir ke semua makanan, hampir ke semua tumbuh-tumbuhan mempunyai sumber nutrien dia sendiri. Contohnya kalau macam kita cerita pasal saya leafy greens, contohnya kita ambil bayam. Okay, they have a protein, they have a vitamins, dia ada minerals dan dia ada water dekat. Tapi dia tak ada fat. Kita jarang kita dengar chlorophylls contain fats. Kita jarang kita dengar. Okay? Tapi ada, bukan tak ada. Kata tak ada. Setengahnya. Alright. Kita sambung lagi. Kemudian, calories. Alright. What is a calories? Calories ni dia adalah salah satu, dia memang akan ada dalam setiap makanan. Dan dia ni memang diperlukan kerana salah satunya unit of measurement of energy. Jadi bila kita biasa siapa-siapa yang kat sini yang mengamalkan cara bukan mengamalkan, semua orang mengamalkan cara hidup sihat, okey, tetapi yang mengamalkan calorie intake. Contohnya dia akan makan dan dia akan kira calorie counted. Dia akan kira. So bila you kira dan you akan burn balik semula you punya kalori tu dengan you punya senaman. Sebagai contoh, okay, yang biasa kita dengar dekat dalam KKM, Kementerian Kesihatan Malaysia, dia akan menyatakan satu keping roti canai bersamaan dengan 30 minit activities. Physical activities. 30 minit. Contohnya kalau macam katanya you makan satu keping roti canai pagi ni, you need to run, you kena berlari sehingga 30 minit. Barulah you punya kalori itu ada zero level balik semula. Jadi biasanya orang dewasa dia memerlukan 1200 kilokalori. Jadi macam mana kita nak kurangkan 1200 kilokalori ini dengan menggunakan itulah apa nama panggil physical activities. Tapi kita tak boleh lah katanya sampai hari-hari kita 1200 tu dia akan juga boleh merosakkan badan. Tetapi kita kena tahulah macam katanya kita berumur pada umur 20 tahun ni, dia 30 tahun ni, kita punya kadar metabolisme dalam badan sangat tinggi. Kalau macam katanya you berlari sedikit sekalipun, you dah keep sweating. Dia lain macam umur macam saya ni, umur 40 ni kalau macam berlari dia lambat sikit nak 40. Kurang kalau macam katanya 20 minit, 30 minit lari baru dia start dulu. Tapi not for you, balik dia pasal apa, dia punya blood cell dan dia punya body regulation dia masih lagi pada tahap yang tinggi. Kami ni orang tua ni dia lambat sikit lah. Okay. Lepas tu dia define as amount that heat needed to raise the temperature of 1 kg water by 1 degree Celsius. Kalau macam katanya kalori ni dia memang dia adalah dia memang dikira sebagai kilogram. That's why we are always saying that calories. And then used to measure how much energy certain food supply. So kalau macam katanya, kalau macam you tengok kan, kalau macam kat dalam nutrition facts kat dalam makanan-makanan, contohnya makanan dalam tin. So you know
berapa kilokalori yang you ambil. Yang itu penting kalau dia katanya you ada macam kata kita selalu kalau orang Malaysia ni dia jarang semak kat belakang tu. Sebenarnya dia jarang sangat tengok berapa kalori intake yang dia ambil. Kalau macam katanya berapa fat amount yang dia ambil. Semua itu sebenarnya dia mempengaruhi cara hidup you sendiri. Alright. In order to lose weight, kan, katanya kalau macam kata kita in order to kita lose weight, while maintaining good nutrition and health, we should avoid is empty calories. That's why kalau macam katanya saya kata tadi kan ada yang kira calorie counter tu kan. So kita jangan terlalu eksesif lah. Kata kalau macam katanya kita terlalu eksesif, it can harm to your body also. Pasal calories is needed to another function. Dia akan yelah macam mana blood you nak menolak nak berregulate dalam badan kalau tak ada energi. Allah kita ciptakan kita ni sangat-sangat menarik pasal daripada setiap blood cell yang setiap yang terkandung dalam badan kita ini sendiri, dia mempunyai function kita sendiri. Contohnya kalau macam katanya darah, macam mana darah tu boleh berpusing kat dalam badan kan? Macam mana jantung tu boleh pump sentiasa kan? This is the orang kata kalau dia ikut pada sains tu memang dia memang jantung tu mengepam darah dan menyedot oksigen dan mengeluarkan karbon dioksida. Itu manusia lah kan. Kita bukan tumbuh-tumbuhan. Tumbuh-tumbuhan mengeluarkan oksigen, menyedot oksigen menyedot karbon dioksida. Jadi this is the thing is this is the miracle things lah yang kita boleh cakap sekarang. So another to maintain the body health, you need to keep your food at a moderate intake. Biasanya secara keseluruhan apa yang saya dapat semalam daripada doktor semalam tu, dia memang menceritakan tentang pasal makanan ni dia jangan berlebih-lebihan. Contohnya sodium. Sodium garam lah garam. Dia mineral. Sangat perlu dalam badan kerana dia adalah salah satu sumber energi juga and mineral untuk regulate. Kalau tak kita tak boleh keluarkan air kencing kita terus sekali tu dia punya function tu sangat-sangat setiap makanan yang kita kan ni sangat mempunyai keistimewaan itu sendiri. Jadi do not take the excessive amount of salt. Itu je yang paling penting. Kalau yang kita suka makan junk food, now we have to reduce. And I'm not talking about you, but I'm talking about myself also. Pasal disebabkan oleh semalam ni cerita. So until now I feel macam dizzy lah. Sampai sekarang ni saya masih lagi pening lah. Tapi dalam masa sama takkan pening tu menjarakkan kalasan, tak boleh lah benda tu. Jadi saya buat dan saya berkongsi bagaimana dia bertepatan dengan dengan topik pada hari ini. Alright, again selain daripada kilocalories, kita juga memerlukan karbohidrat. Okay, karbohidrat ni, this is a compound that consists of carbon, hydrogen and oxygen atom bound together in chain with very fine length. Dia, kalau macam katanya, karbohidrat ni diperlukan untuk, kalau macam kata bahasa mudahnya, karbohidrat ni sejenis makanan yang mempunyai dua perkara. Satunya, sugar dan starches. Sugar ni seperti glukos, sucrose, itu adalah simple karbohidrat. Yang mana kita boleh tengok simple karbohidrat ni, dia ni di dalam dia tiba-tiba pening. Alright, simple sugar ni di dalam seperti di dalam sayur-sayuran. Pasal apa dia ada manis dia tersendiri kan? So dia ada simple sugar carbohydrate. Manakala starches is a complex of carbohydrate. Starches ni apa? Seperti sayur-sayuran ubi. Sayur-sayuran ubi ni apa? Kentang, beetroot, apa lagi? Sayur-sayur ni. Apa tu? Roti, peas dan kekacang. Jadi apa sugar, simple carbohydrate ni, buah-buahan juga adalah termasuk di dalam simple carbohydrate.
Karbohidrat ni juga yang kita yang the karbohidrat ni juga adalah most important source of food energy. Pasal kalau macam katanya kita tak ada karbohidrat, kita tak boleh burn kita punya fat, kita tak boleh burn kita punya calories, dan kita tak boleh burn kita punya protein. So, karbohidrat ni adalah dia boleh dikategorikan sebagai salah satu nutrien ataupun nutrition yang perlu di dalam badan untuk support kita punya bukan support energy, untuk support kita punya apa dia panggil burning calories. Bukan burning calories, burning burning untuk kita membakar lemak, untuk kita membakar itulah burning lah, burning fat dan burning calories. Lambat pula dia punya ayat dekat dalam kepala otak ni. Jadi dia jadi terberhenti. Okey, lagi satu kita perlukan fiber. Fiber ni dia ada dua satunya soluble and insoluble. Soluble ni salah satu contoh katanya dia adalah yang boleh absorb water. Contoh bijirin lah, kan, oat. Kan, oat, kita makan oat. Kan dia absorb water dan dia akan form into kind of gel. So dia bagus untuk kita punya intestine, untuk mengeluarkan kita punya feces. Kan, kita boleh buat sistem perkubuhan kita. Okey. Kemudian insoluble pula, dia boleh absorb tapi dengan kuantiti yang kecil. Absorb water dalam kuantiti yang kecil. Kemudian dia adalah juga salah satu nutrien yang akan tinggal di dalam cell wall untuk membantu pertumbuhan badan pula. Okay, dia tinggalkan kat dalam tu. Okay. Fiber ni dia adalah dia sebenarnya bukan kawan baik, dia adalah form of carbohydrate. Okay, contohnya oat, kan. Oat dia adalah fiber. Dalam masa yang sama, dia contain of carbohydrate. Dan tetapi oat ni dia tak boleh supply energy. Jadi dia memerlukan di antara satu sama lain lah. Maksudnya kalau dia kata fiber ni, dia ada dua jenis. Satu soluble, satu lagi insoluble. Bila soluble ni dia akan form into a gel. Tetapi kalau macam katanya kita makan sayuran yang mana yang mengandungi fiber, seperti serat-serat, apa tu, buah-buahan, apa lagi, papaya, betik dan pisang ini, dia mempunyai fiber tetapi insoluble terms. Maksudnya mereka ini tidak boleh absorb. Bukan tak boleh. Dia boleh absorb water tetapi dalam yang kandungan yang sedikit. Okey, yang ketiganya fat. Fat ni dia adalah supply energy to body in the body in highly concentrated form. Sebagai contoh, minyak masak. Okey, tetapi dalam minyak pula dia ada pelbagai jenis. Dia ada tiga jenis. Saturated, monosaturated dan polysaturated. Dia tiga jenis. Bila tiga jenis ni dia mempunyai tiga function lah. Salah satu saturated fat. Saturated fat ni dia solid at the room temperature. Okay, dia solid. Seperti apa? Margarine, butter. Kalau macam kata kita letak dia dekat dalam room temperature, dia masih lagi form into a solid. Dia tidak berubah warna, berubah rasa pula. Berubah apa dia panggil permukaan
berubah permukaan tu lah. Dia tak nampak dia, dia tidak berubah dari segi faktor dia punya uh, margarin tu tidak menjadi cair. Butter tu bukan cair, dia akan cair tetapi dia lembut kan. Dia dia tidak macam meleleh menjadi minyak terus sekali menjadi apa seperti minyak. Tetapi bila dia dipanaskan dia menjadi cair. Manakala monosaturated dan polysaturated ni dikategorikan sebagai liquid form liquid form at the room temperature. Seperti minyak masak ah. Yang kan boleh kan kalau dia katanya 2 pemeringkatan, 3 pemeringkatan tu itu adalah demi proses lah. Tetapi monosaturated and polysaturated ini dia adalah sesuatu fat yang liquid dalam room temperature. Kalau kata kita letak dia dekat dalam peti ais, dia akan membeku. Tetapi polysaturated yang mana minyak seperti minyak zaitun, minyak kekacang, minyak kekacang tu adalah minyak selain daripada minyak sawit. Jadi minyak sawit tu adalah monosaturated. Polysaturated ni minyak zaitun, minyak yang high content of protein, high content of vitamins. So mereka ni tidak akan membeku apabila kita letak di dalam peti ais. Saturated fat, kita balik pada saturated fat tadi, dia juga mengandungi animal product, content of animal product. Macam margarin kan dia ada yang satunya lemak sayuran, satu lagi lemak. Polysaturated is found in vegetable oil such as corn oil, sunflower oil, cottonseed oil, dan dia high level of polysaturated. Dan monosaturated, contohnya poly and mono means that many, mono means one. Dia satu, okey? Tetapi monosaturated dia akan dijumpai di dalam minyak zaitun dan minyak canola. Kalau macam kita buat pasta kan, tu that's why kalau macam katanya dalam minyak zaitun pula, dia ada 3 kategori. Satu extra virgin olive oil dan pomace. So ketiga-tiga ni juga dia mempunyai function yang berbeza. Contohnya extra virgin olive oil tidak sesuai untuk dimasak, manakala virgin olive oil boleh untuk digoreng. Dan pomace memang dia adalah minyak zaitun yang bersifat utility, yang boleh dibuat dengan, boleh menggoreng, boleh memasak. Tapi manakala extra virgin olive oil ni dia tidak sesuai, bukan kata tak boleh langsung, dia tidak sesuai. Okay, dia boleh hanya sesuai untuk dimakan begitu saja. Seperti dibuatkan dressing, dimasak bersama digaul bersama sayur-sayuran. Itu saja. And then the one of group special concern is trans fat. So contohnya kalau macam you kata you ambil makanan yang ni semalam lah saya jumpa dengan doktor tu boleh cerita dengan saya pasal trans fat ni. Trans fat ni adalah lemak tepu yang tidak boleh dinyah keluar. Dia akan remain dalam body kita. So mana-mana yang macam cara nak mengeluarkan trans fat ni adalah dengan exercise, mengeluarkan peluh. So dia tidak boleh mengeluarkan secara directly dengan sistem perkumuhan, tetapi dia boleh dikeluarkan dengan secara sistem perkumuhan peluh. Dia ada cara yang lain. This fat occur naturally in a small amount only. Most of the trans fat is our diet in a form manufactured but subjected to the process called hydrogenation dan hydrogenated fat. Dia lemak yang ditukar menjadi daripada liquid dan dia menjadi fat molecules. So dia remain dalam body kita lah. Okay, sampai situ faham tak? Oh, dekat UMK sekarang ni sedang melanda banjir. Pasal hujan tak berhenti pada malam semalam. Tapi nanti lepas kelas baru saya pergi. Pasal siapa yang ada kan yang dekat apa ni? Dekat college kan? So banjir tak kat college tu?
Harap tak banjir tak ada sampai naik ke atas And then dalam fat ni juga dia ada kolesterol. Yang ini dia ada. Yang ini dia fat members of a group compound called lipids. Lipids can be found in body is a cholesterol. Yang mana dia boleh menyumbatkan saluran darah. Yang mana sekarang ni sekarang terjadi itulah yang banyaknya terjadi seperti stroke apa semua sekali itu adalah daripada kolesterol. So kolesterol ni dia memang very close linkage dengan kita punya heart failure. So sakit jantung tiba-tiba kan. Okay. Kita break sekejap. Kita minum air sekejap. Sekejap je. Alright, kita sambung sikit lagi. Sikit lah, banyak lagi. Ada 3 topik pagi ni. Okay, fats. Ni fat lah. It's a fatty substance close linked to heart disease and collect in the arterial walls and block blood flow to heart and other vital organ. So, kita kena faham ataupun kita kena tahu minyak ini, okay, minyak yang kita gunakan selalunya dia contain fat. Memang dia contain fat pun, dia tak ada katanya. Kalau ada katanya dia kata kolesterol free apa semua itu, mohong ni banyak tau. Okay. How to do that? Macam mana kita nak kontrol minyak daripada kita menggunakan minyak secara eksesif. One of the thing is you have to think about jangan terlalu ambil minyak yang secara berlebihan. Contohnya orang Melayu kita kan suka makan, kalau dia kata masak kari, nala minyak. Kan kalau macam masak sambal lagi, Allahu akbar. Nala itu macam banyak betul. You need to think. Kalau dia katanya we have to remove. Okay, selepas kita masak kita nampak minyak tu banyak, kita have to remove. Jangan guna balik semula. Ini biasa orang peniaga-peniaga kita ni biasa kita guna kan. Biasa dia kalau dia katanya dia dah remove, dia letak kat dalam satu bekas yang lain, kemudian dia guna balik untuk masak-masak yang lain. Yes, memang betul. They have a flavorful minyak. Masa saya masak dulu di hotel sekalipun, kita gunakan minyak tu untuk certain things. Contohnya katanya masa saya buat bukan minyak, chili oil. Chinese food. Okay, dalam Chinese food they have always using a Chinese oil. Chinese oil lagi juga. They have using a chili oil. So, where the chili oil is daripada minyak-minyak yang sedia ada tu lah. Dia ambil sedikit kan, untuk flavor kan kita punya masakan. Dia tu jangan, kalau macam kata minyak menggoreng, pastikan minyak yang menggoreng kita gunakan hanya kali kedua je. Kali ketiga itu kita buanglah. Okay, this is not good for your health. Dan dia akan block the blood flow.
Okay. And then we go to protein. Protein and average adult. At your age, we need a 50 to 60 gram protein a day. So, macam kita makan banyak kan. Kita ambil ayam, kita timbang ke ayam tu. Tak ada dia kita timbang, kita belasah dia cukup. Kalau contohnya kita pergi beli ayam dekat restoran mamak. Ayam tu nalar besar. They have at least, kalau kata kita timbang, dalam 100 hingga ke 200 gram per portion. So itu tak campur lagi dengan salutan tepungnya apa benda kali tu kan. Minyak ayam goreng kan. Tak ada punya apa, bagi dia nampak besar sikit lagi. Dengan tepung, dengan minyak lagi kan. So, dia contain of, kadang-kadang protein tu sikit je dia punya portion. Tapi disebabkan oleh lipids dan kolesterol yang lain, dia menjadi makanan yang kurang berkhasiat. Makanan yang kurang berkhasiat ni, kita perlu do a regularly exercise dan keep maintain your health. And health, kesihatan, keep maintain your kesihatan dengan cara kita bersenam. Alright, protein juga essential for body growth. Tak dinafikan. Okay, for building body tissue, for basic body function. So, pasal apa? Untuk kita membesar, kita perlukan protein dan vitamins untuk kita lebih tinggi. So, masalah-masalah itu, dia memang concern about protein. That's why in their food, they have only dia punya protein at least 30% atau 50% ataupun 45%, 40% kat dalam makanannya adalah protein. They are also used for energy. The protein are also used for energy if the diet does not contain enough carbohydrate and fat. Kalau yang mana-mana ambil makanan karbohidrat, kontrol karbohidrat seperti nasi dan apa tu, nasi potato, dikontrol. Kita nak ambil tepung even, kan, makanan yang bertepung. Protein ni boleh replace energy. Dia boleh control energy. The special of protein. And then the protein also consists of substance called amino acid. Amino acids ni, then complete protein contain 9 essential amino acids. A complete protein lack or more 1 essential amino acids. All proteins contain 9 amino acids called complete protein. Seperti apa? Meat, poultry, fish, eggs and dairy product. Ini adalah complete protein. Manakala incomplete protein, maksudnya kat sini include nuts yang tidak cukup. Dia perlu disupport oleh protein yang lain. Seperti daging, seperti kacang, biji-bijiran. And then dried bean. Kalau macam katanya soya tu, ya soya apa, buat kacang soya, kacang hijau itu dia adalah incomplete protein yang mana dia perlu dimasukkan ataupun dimasak bersama protein yang lain. Dia ada satu lagi, and if all the sub amino acid food that is food, kalau macam katanya dia tidak makan bersama seperti incomplete protein dan complete protein, yang mana seperti tortilla, kalau macam katanya wrap kan, wrap. You makan wrap dekat Texas chicken kan, dia mesti makan bersama protein yang lain. So, itu dia dipanggil complementary protein. Dia perlu dimakan bersama-sama dengan makanan yang lain. So, itulah cara macam mana kita nak tahu protein ni komplit ke tidak. Protein yang komplit adalah daripada daging, daripada telur, daripada tenusu, produk-produk tenusu, ayam, seperti produk tenusu seperti cheese, susu. Okay, dan incomplete protein pula dia ada include nuts, grain and dried bean. Okay,
kita go to the vitamins. Vitamins ni dia banyak di vitamins ni dia ada vitamin C. Vitamin C dia ada vitamin vitamin C dia ada bukan vitamin C, sorry. Vitamin ni dia ada dua kategori. Satunya water soluble dan satu lagi dia ada fat soluble. Water soluble ialah seperti vitamin C dengan vitamin B. B complex, B apa semua itu dia adalah water soluble. Maksudnya dalam kita consume dia, kita ambil dia, kemudian dia akan merembeskan vitamin itu menggunakan body, dia menggunakan darah, peredaran darah yang sedia ada. Tetapi manakala fat soluble seperti vitamin A, D, E, K adalah vitamins yang dijumpai dari dalam fat. Seperti minyak makan tadi, minyak masak tadi. Dan minyak dan vitamin A, D, E, K ni dia boleh disimpan di dalam badan kita. Manakala vitamin C dengan B ni disimpan di dalam kita punya darah kita. Dia panggil water soluble lah, and then fat soluble. Consuming too much of fat soluble vitamin daily sometimes happen when people ambil ataupun orang ambil vitamin terlalu banyak, vitamin supplement terlalu banyak. Kan kat luar sekarang ni kan banyak kan. Apa tu food supplement kan, ada yang dia cakap ni campuran ni, campuran tu, campuran ni. Tapi sebenarnya you need to try yourself whether you can take or not. Ada certain things yang you can, yang you punya body tak boleh terima. Dan ada juga yang certain body yang boleh terima dengan food supplement tu. You have to try lah. Whether kalau mana katanya you makan, you rasa pening dan you rasa tak selesa ke dalam perut you have to stop. Okay, then we go to minerals. Minerals ni dia ada major mineral dan trace mineral. Major mineral ni ada seperti adalah calcium, chloride, magnesium, phosphorus, sulfur, sodium. So sodium adalah termasuk dalam mineral. So sodium ni apa tadi? Sodium ni adalah garam. Okay. Potassium ni dia ada di dalam buah-buahan. Seperti buah-buahan fiber. Seperti buah-buahan fiber adalah pisang, jambu. Sekejap. Okay, kita sambung. Mineral found in present a smaller amount called trace minerals. Trace mineral ni seperti apa? Copper, iodine, fluoride, iron, selenium, enzim. Maksudnya iron trace mineral ni bukanlah berada di dalam makanan. Okay, takkan kita jumpa copper dalam makanan kan? Fluoride kita jumpa kat mana? Baru biji. Kan? Iodine kita jumpa kat mana? Kita jumpa dekat dalam minyak. Jadi tak ada dekat dalam body. Tetapi ia juga diperlukan untuk membantu untuk apa panggil macam kalau kata kita ada luka-luka tu ke ataupun kita ada bahan-bahan iron, kita memerlukan zinc, dia perlu sebenarnya. Tetapi kalau dia kata kita tak jumpa really, maksudnya kita tak banyak kita jumpa makanan-makanan yang mempunyai iron, copper dekat dalam satu makanan. Dia ada dekat bahan yang lain seperti food supplement, dekat dalam pills. Yang itu kita perlukan. Yang itu dinamakan trace mineral. So sodium is a component of table salt, well known is in the health problem. So too much sodium contribute to the high blood pressure. So dan saya sekarang ni lah, malam saya beli klinik tu dia kata ni saya adalah mengalami hypertension atau high blood pressure, and I have to
reduce my salt intake, and then we consider about the physical activities, more do physical activities at home. Itu yang doktor cakap lah. Alright, lastly we have a water. Water ni is a vital role in body function, including metabolism, digestion, delivery of nutrient, removal of waste, temperature regulation, lubrication and cushioning joint and all tissues. So, kalau macam kita pun selalu dengar lah kan, body ataupun dalam badan kita ni mempunyai 80% adalah liquid. Mana ada liquid dalam badan? Tak ada pun, darah je. Yes, darah itulah liquid ini. And then lastly is a dietary pyramid. And this is the Asian dietary pyramid. Asian dietary pyramid ni macam orang kita banyak makan nasi, mi, roti, millet, corn and other whole grains. Tapi biasa orang Melayu kita ataupun orang Melayu ke Malaysia lah, Malaysia biasanya akan makan nasi. Tak kisahlah, regardless lah whether they have dia Chinese ke, dia Indian ke, dia Malay ke, dia ada bangsa sekalipun, bila dia duduk Malaysia je, dia automatically we eat rice every day. Tapi manakala kalau kita tengok dalam buku Professional Cooking tu, dia ada 3 jenis dietary pyramid. Dia ada Mediterranean, dia ada Latin American. So they are also, they have their own staple food. So yang bawah sekali ni, yang bawah rice noodle bread ni adalah our staple food, makanan harian kita lah. Okay. Selain daripada itu, we need to reconsider back our diet and menu. One of the thing is you need to get adequate nutrient within the calorie needed, weight management, engage the physical activities, select a form a right food group. Select a form a right food group ni macam mana? So kita dah ambil nasi, kita kena ambil sayur-sayuran dan kita kena ambil juga satu daripada yang piramid yang belah atas ni, antara daging, jangan makan sweet bahaya. And then kita ambil lah poultry satu. Okay, kita perlu select. Kita perlu tahu, kita perlu select salah satu makanan kita. Kalau tak, nanti kita akan jadi kurang sihat. And then manage consumption fat. Jadi yang ini fat ni memang you have to manage yourself lah. Yang ini dia bukan apa, dia bila kata perkataan manage ni, pasal dia akan ada pada semua tempat. Nak makan roti ada fat. Nak makan jajan ataupun nak makan chips ada fat. Nak makan biskut ada fat. You have to manage. Jangan ambil too excessive. Kalau macam ambil too excessive, dia akan merosakkan tubuh. Bila boleh tengok dalam buku nanti, kalau dia katanya, saya pun tak bagi lagi buku. Boleh tak nanti you all, dekat dalam group tu, you floodkan dia punya email. Nanti saya boleh send lah. Saya bagi kat seorang lah, nanti you all kongsi-kongsi lah dengan satu lain sama lain, boleh? Pasal kalau macam kata ni tak ada rujukan, susah kat you pasal you dengar je macam ni kan. Susah juga. Okay. Kita cakap seorang lah. Okay, mise en place ni, kita patah balik mise en place. Mise en place ni adalah perkara yang paling penting sekali dekat dalam dapur. Pasal apa? Satunya, mise en place ni adalah pre-preparation of your punya daily activities. Bila kita buat, contohnya you nak masak nasi goreng, okay, for the breakfast for tomorrow in the hotel. We need to prepare the ingredients today untuk esok masak. Sama juga dengan bahan-bahan yang lain. Kita kena siapkan, contohnya barang-barang breakfast macam katanya barang-barang nasi lemak, bukan masak nasi lemak. Bahan-bahan untuk masak nasi lemak seperti bawang,
serai, daun pandan, lagi uh, apa halia. Kita kena letak dekat dalam satu tempat, dalam bowl terutamanya, lepas tu kita simpan dekat dalam chiller. Itu dia dinamakan mise en place. Okey. Salah satu tujuan utamanya adalah dalam dapur kita banyak tugas, okay? Many tasks must be complete over the given time and by limited numbers of workers. That's why we need a mise en place. Kita perlukan mise en place in advance. Dan bila kita dah buat mise en place kita dalam masa yang ditetapkan, kita besoknya kita masuk kerja dan kita terus fokus kepada mise en place yang kita dah buat semalam. Okey, kemudian kalau macam kata kita dah sediakan, yang kita masak, bahan-bahan yang kita dah sediakan, jadi kita perlu kita save time lah kat situ. Contohlah katanya you ada buat kenduri. Kenduri kalau macam orang Malaysia, bukan kenduri orang Malaysia, kalau kat rumah ni kita masak pada pagi, petang kita makan kan benda tu kan. Jadi kalau macam kat hotel kita tak boleh praktis macam itu. Pasal apa, banyak nanti dia akan datang. Contohnya restoran ada 4. Coffee house, function room ada 2. Lepas tu you ada banquet room 1. Tu ada 3 restoran. Contohlah kata ada 3 tempat. So kalau macam katanya you prepare at the time of bila you sampai pagi tu, koyak 10 pagi pun tak siap kerja. Jadi pasal apa, kita kena ingat service time kita pukul 11. Ikutlah kalau macam kata banquet, service time dia lain-lain. Coffee break, AM morning, pukul apa? Pukul 9. Ada yang ambil pukul 10. Kalau macam kata you nak makan mihun pagi, takkan you nak goreng pukul 9 apa? Takkan you nak buat preparation tu pukul 9 pagi tu juga, tak sempat. So, we need the mise en place. And then, the mise en place ni adalah terms daripada French term, dan dalam English ni dia panggil everything put in place. So, kalau macam katanya, basically this is the items yang you akan jumpa dekat mana-mana. Even kalau macam katanya dekat housekeeping pun you akan jumpa mise en place juga. Orang akan selalu cakap ni, kau buat mise en place ni. Dekat dalam servis pun, budak-budak servis pun dia akan cakap mise en place juga. Dia akan prepare. The mise en place ni, bila you katanya you nak buat ataupun sudu garfu, service time sudu garfu, dia letak sudu garfu kat atas meja. That one is called also the mise en place. Saya kena tutup pintu dah ni bising. Dia kalau tutup pintu, saya punya internet line tak apa nak elok. Jadi kena tambahlah sikit ya. Sebab dia dalam rumah. Nampak ada lagi suara. And then mise en place juga dia adalah salah satu pre-preparation kepada hampir ke semua peralatan. Assemble your tool, assemble your ingredient, wash, trim, cut, prepare and measure your raw material. Wash, trim, cut and measure your raw material ni biasanya kita akan buat di dalam dapur. Kalau measure your material ni biasanya kita akan buat di dalam pastry kitchen. So lepas ni kalau anda katanya, itulah sayang you all tak ada dekat sini kan. Kalau anda kata dekat sini mungkin kita boleh praktis lah kan. Tapi you boleh gambarkan bagaimana. Okay. You boleh gambarkan bagaimana kalau anda katanya bila dalam dapur ni, kita perlu menyediakan bahan in advance dalam bahasa mudah ni. Okay. Kemudian, you must plan your pre-preparation carefully. Lepas tu ni you have to break down. Contohnya you datang tempat kerja kan. Pagi you tengok you punya whiteboard. First kali basically kat dalam dapur dia akan ada satu whiteboard. Yang bukan kat sini dia tulis kata things to do ataupun dia akan tulis mise en place. So, you need to break down each menu item into a stages of production. Each production tu apa? Contohnya kata kalau makanan tu lambat untuk disiapkan, you letak di awal.
Untuk disiapkan tau, masak pun lambat. Contohnya nak buat apa, buat stok. Stok kan preparation dia lambat, lebih kurang dalam 5 hingga 6 jam. Stok dia lambat. Nak buat stok. So, you have to prepare them first. Dan you boleh tinggal. Cari juga kerja-kerja yang mana boleh dibuat dahulu kemudian ditinggalkan. Seperti apa? Masak nasi. Apa kan kalau macam masak nasi, masak. Kemudian letak je lah kat dalam rice cooker tu, biarlah dia masak. Okay. Jadi bila you dah siap kesemuanya kerja, you dah masak nasi, dah masak stok semua kali ni, you masak lauk pula. So by the time nasi masak, so lauk pun siap. So dia akan sampai dengan sekali hari. Okay, determine the best way to hold each item at the final state of preparation. Macam tu lah saya cakap tadi tu. Okay, determine how long it takes to prepare to each stage of each recipe. Then you have to plan the schedule beginning and the preparation to take the longest. Apa examine the recipe tu, you have to examine after you have done your recipes, you have to examine that. So the holding temperature must be hot at 60 degrees and above. Do not below than that. Below than that is a danger zone. And then the goal of the mise en place is the goal peak preparation to do as much work in advance as possible without loss of quality and quantity. So you have to bear on your mind. Selepas daripada ini, you need to prepare the mise en place. You need to take the highest priority of your quality. Jangan kita letak makanan kita letak mise en place kita tu, kita potong sayur-sayur yang buruk-buruk, kita potong, jangan. Okay, pasal apa? Bila besoknya, confirm dia lebih teruk lah. Dia confirm besoknya tak boleh pakai, dah kena buat lain. Penat. Dalam dapur, kita tak ada second best. Kita tak ada second best. The always first is the best. So, tendency to do a failure itu sangat-sangat kena jaga betul-betul. Jangan sampai failure itu berlaku. Dalam dapur ni dia punya crucial part itulah. Kita tak ada second best. Setengah-setengah orang, tak apalah kita buat salah, kita boleh buat balik. Tak ada. Dalam dapur tak boleh. Second best, yang first best tu kena throw. Kena buang. Toss. So, bear on your mind. Do the best quality of your food dengan sekali sahaja. That's why kalau macam katanya, bila orang cakap dengan saya, tak apalah kita cuba. Yes, we have to cuba dulu. Tapi dengan perkataan cuba tu, you need to take the priority ataupun you need to take into the consideration the quality of the ingredients. Jangan kita tengok, oh sayur hijau, boleh ni, esok masak, esok buang lah. Jangan buat begitu. Potong, alamak, hijau, buat apa yang dah lembik-lembik tu, you remove, you buang. Basuh, buang. Okay, kemudian kalau you tengok bahan apa tu, sayur apa, you punya sayur, especially sayur lah, the most crucial part is sayur lah. Sayur ni memang boleh mendatangkan kemarahan daripada pagi, boleh mendatangkan kemarahan. Yalah kita dah prepare semalam nampak cantik kan, besok pagi kita datang, ya Allah. The best way is, saya dulu buat macam ni, saya letak je sayur semalam siap-siap tu saya letak, saya tak potong apa-apa lagi. Besok pun nak masak pun saya potong. Pasal apa? Sayur ni, kita kena jaga dia macam jaga anak. Pasal satu rosak, dia akan merebak kepada tempat-tempat yang lain. Macam penyakit lah penyakit kalau jaga anak tu dia punya kan, jaga macam penyakit lah. Kalau satu rosak dia akan rosak tempat lain. So, we need to take care about that. Kalau macam katanya sayur tu dah mula nak rosak, you basuh dah siap, you wrap dengan plastik wrap ataupun sebelum masuk dalam plastik wrap, kita kena basahkan towel, kalau kita basahkan tisu sikit, towel, tisu, kita basahkan tisu sedikit, kemudian kita wrap dengan plastik wrap dengan sayur tersebut. So bila besok kita keluar, insyaAllah dia sayur tu dia tak akan rosak. This is my practice lah before.
Saya buat mise en place, biasanya kalau macam saya kena buat mise en place sayur je, basically sayur saya akan potong dulu. Tengoklah kalau sayur hijau lah, kalau macam sekadar buat sayur potong seleri, potong carrot ni saya boleh potong dulu lah. Pasal mereka ni susah nak rosak. Kalau dah rosak, kita kena remove yang rosak tu, jangan masukkan sekali. Kalau tak, dia akan rosak sekali. Sama dengan same goes to celeries. Okay. Ini you have to practice, you have to remember pasal lepas pada ni, you akan practice, you akan pergi LI. Bila you pergi LI, you akan jumpa lah benda-benda ni. Okay. Lepas tu, oh salah, sorry, tak cerita pasal ni. Okay. This is the thing of set meal service. Set meal service ni, selalunya kalau macam katanya di tempat-tempat seperti banquet ni, kita akan siapkan makanan kita atau kita prepare makanan kita secara banyak. Dan kita kena siapkan preparation kita in advance dengan banyak sedikit. Manakala, kalau macam katanya extended meal service ni, contohnya a la carte service, kita prepare kita punya item sedikit-sedikit. Contoh dulu kalau macam saya daripada dalam coffee house, saya akan pastikan mise en place untuk makanan-makanan Asian. Asian dah paling banyak kali susah sikit lah. Asian okay. Bila kita bila saya duduk dalam coffee house dulu, saya akan pastikan makanan preparation saya dekat dalam chiller tu, chiller mise en place tu, dia kita boleh agak lah, maksud kalau macam katanya kita dah lama kerja kan, kita boleh tanya, tahu kalau macam you baru kerja, you boleh tanya orang lama kan, you boleh tanya orang lama berapa untuk nak isi dalam masa satu hari. Biasanya kalau mise en place dia akan buat setengah hari. 7 pagi, 3 petang tu akan masuk buat sekali lagi. Sama tak 7 malam akan masuk, lepas 11 malam akan masuk buat untuk esok pagi lah. Dia akan rotate begitu. That's why you need to communicate with your colleague. Jangan dengki-mendengki. Pasal selalu saya jumpa, bukan kata selalu lah, maksud dia macam ada yang tempat yang saya kerja dulu, dia kalau macam katanya bahasa orang negeri dia panggil apa? Ranjau. So dia suka ranjau orang. Okay, kalau macam dulu dia ada yang suka mendengki lah kalau cerita kan, mendengki orang ni, dia buang mise en place. Dah you masuk dalam order dah banyak, tengok mise en place buka tak ada. Orang kabut lah, kesian orang. Kan? Jangan buat macam tu lah. Kalau you dah kerja esok tu, communicate well with others. Jangan dengki-mendengki. Dalam tempat kerja kita ni, kita tak boleh nak salahkan sesiapa. You masuk, you have to check. Masuk kerja je, 7 pagi, contoh you kerja pagi, 7 pagi you masuk, you buka pintu chiller mise en place dulu. Tengok apa yang tak ada. Jangan masuk terus buat breakfast dulu. Nanti dulu. Pasal apa? Breakfast dah sedang jalan pukul 7 pagi. Dan tentu dia akan standby kat situ lebih kurang dalam 1 jam setengah, dia dah duduk kat situ dengan tenang. Kita kena check mise en place dulu. Lepas tu, kalau you masuk kerja petang pula, you pertama sekali you buka, dia masuk kerja 2.45, you punya servis ataupun you punya waktu bekerja pukul 3 petang. Tetapi saya selalu nasihatkan ke mana-mana student atau mana-mana pekerja baru dalam hotel, saya akan nasihatkan dia orang masuk 15 minit awal. Pasal apa 15 minit awal? By the time you masuk, you buka chiller mise en place, you tengok apa yang tak ada yang you have to write dekat dalam you punya pocket book. Selalunya saya akan nasihatkan mereka ni memang selalu bawa bukan satu pocket book. Buku 3-5 ke, buku yang mana-mana kau boleh tulis lah. Pasal apa? Untuk tulis. Okey, pasal kita tak boleh kacau servis lagi, pasal servis sedang berjalan. Jadi pukul 3 esok kita masuk awal, kita tengok barang-barang ni apa yang tak ada dan kita ambil barang-barang ni, kita letak tepi dulu. Masa time kita servis, budak-budak pukul 3 dah balik, kita masuk, kita dah start buat mise en place pula. Ataupun you pergi dekat satu corner tempat yang lain, macam dulu kawan-kawan saya dulu dia pergi satu budak-budak petang ni, dia akan pergi kat satu corner tempat lain, dia akan buat mise en place yang mana dia dah tulis. Dia masuk, dia dah letak, dia akan replace saja lah. Jadi cepat. Dalam dapur dia tak boleh lambat. Nanti lambat dia kena marah. Chef berantai, chef kau dulu kan, dahsyat. Mana nak mengamuk je dulu lah masa time saya kan, sekarang mungkin tak ada.
Tengok tak ada yang, ni mana ni? Kau tak buat kerja apa? Kau mengular banyak. Tu kan. Satu kerja. Padahal kita tengah sibuk, potong dia kata kita mengular. Dia orang ni jahat tu ni. Jangan takut. Dalam kitchen jangan takut. Pasal apa? Kita have to stand our right. Kalau kata melawan tu, jangan melawan secara halus. To stand our right. Dah buat apa? Dia dah buat apa? Tapi janganlah sampai nak ambil pisau baling kat orang pula. Berlaku, kan tak berlaku Dalam dapur ada, semua berlaku benda tu. Baling pisau, baling pinggan, semua ada. Macam kita tak boleh nak kawal kita punya anger kan. Anger management dekat dalam hotel, setiap minggu ataupun setiap bulan dia akan ada buat satu kursus anger management. Jadi mana-mana bos-bos yang nampak you asyik nak marah, dia akan hantar you lah. Hantar you buat anger management, kawal diri, tarik nafas. Dekat dalam kursus tu dia suruh apa? Tarik nafas yang panjang-panjang, tarik nafas. Bagi satu situation, tarik nafas. Tu dia bagi. Aduh. Saya pernah masuk lah. Asyik tarik nafas. Pening. Alright. This is using the knife. Using the knife is, when we are using a knife, you have to keep your knife sharp. Saya memang selalu emphasize student lah. Mana yang student ke, yang budak-budak baru kerja ke dalam hotel ni. Kau datang kerja tapi kau buat pisau tumpul. Aku rasa macam nak lepuk je tangan kau. Tapi itulah, jangan buat pisau tumpul pasal dia sangat-sangat berbahaya. Once you force then you slip. And kita tengok handle the knife with proper grip. Ayat nombor 3, prevent slipping. Kalau dia slip saja, you pun tentu terrodok perut. That's why memang saya sangat-sangat emphasize. Tapi kalau macam kata pisau kita tajam, nanti saya tunjukkan macam mana. Nanti sekejap lagi ni, saya stop sekejap sharing ni. Saya tunjukkan video yang saya dah buat. Nanti you need to watch this video. And lepas tu, akan ada assignment nantilah. Sekejap macam mana stop sharing dulu. Warahmatullahi taala wabarakatuh. Pada hari ini saya akan menunjukkan bagaimana cara pemotongan asas sayur dan bagaimana ingin memegang pisau. Okay. Untuk memegang pisau, pada mulanya kita perlu memegang pisau kita pada empat jari tangan kanan kita ini, yang mana lebih sesuai untuk you pegang. Contohnya pada tangan kiri kita bukan tangan kiri lah, dia menggunakan tangan kanan macam tangan saya. 4 jari yang utama di sini haruslah memegang pisau di hadapan begini. Okey, ni kita punya ibu jari. Kita guna pegang begini. Kemudian untuk jangan memegang pisau mana sini. Okey, kerana ianya akan membolehkan kecederaan pada tangan you. Basically you have to pegang tangan you begini. Pisau dan okey, kita mulakan dengan cara pemotongan pisau Kita begini, kita potong belakang carrot sebegini. Okay, jadi kita punya pisau tu kita tekan to slip to tempat lain. Okey, itu adalah salah satu dipanggil cara. Kerana bila kita pegang pisau kita dengan menunjuk jari di depan, biasa you all akan buat benda ni kan. Kalau macam katanya kita kat rumah, kalau kita potong, kita akan tunjuk jari kita kat depan. Kadang-kadang bukan kata you je, saya pun kadang-kadang sama juga, berlaku juga. Okay? Pasal apa dia dah jadi kebiasaan. Tapi you need to think that kalau kita pegang jari kat depan tu, kalau wrist kita ataupun ibu jari kita kuat, tak apa. Kita boleh kontrol. Tapi kalau macam ibu jari kita dengan jari kita pun lemah, you tak pandai lagi nak kontrol lah, maksudnya bukan lemah tu maksud macam mana. Tapi dia tak boleh pandai lagi kontrol, tend to slip. Boleh jatuh. Dan bila jatuh ke depan, you pun tertolak ke depan. Pasal apa? Dia akan ada forcing, drive factors kalau pisau itu tumpul. Okay? Stop kat situ. Nanti you tengok you tengok video ni.
And then, ialah dia katanya kat sini lessen the chances of accidents lah. Basically, what is the it's all about talk about is the lesson for the accidents. So, yang ayat nombor akhir sekali ni, many shall felt grasping the blade with the thumb and the force-finger give the greatest control. So, jangan kita abaikan lah benda lah ni. Kadang-kadang kita pegang pisau kat belah hujung kan, lepas tu kita potong. Kita pegang macam ni kan. Macam ni kita pegang. Ada pula pisau. Kita anggap dalam benda ni pisau kita anggap benda ni pisau. Kita pegang macam ni. Mana dia? Ada pula dia. Nampak? Macam ni. Kita pegang macam tu, kita pegang dekat dengan keadaan jari kita macam menunjuk lah. Cik, sila ke sana. Okay? Sila ke sana tu. Macam ni. Nampak lah tapi sorry lah boleh macam ni. Okay. Pasal jangan memang bila kita pegang pisau tu dia memang kita akan feel that the pisau is safe on us. You have the feeling of that. Jangan risau. Benda tu memang akan ada. And then this is the basic cut and shape. Dalam video tu juga dia ada tunjuk macam mana nak memotong sayur-sayuran. From that video, you need to produce another video, same exactly what I have done in the video, and you need to videokan balik semula cara pemotongan you tu, dan you have to hantar balik ke saya lah, menggunakan link YouTube. Kita pasal UMK dia ada 100 GB saja kan, tak kecil. So you need to masuk dalam YouTube dan you have to send dia punya link kepada saya. Itu adalah punya assignment. Tak apa, yang assignment tu nanti saya akan draft dia punya wording. So you need to understand the wording and then you have to produce the video what I meant in the arahan tu. Alright, this is the thing that this is a basic shape of cutting. So this is okay, saya tunjukkan ni pula. Tak ada pula. Tak ada. Sorry. Tak buka pula dia punya slide. Mana ni? Say on top of that, vegetable cuttings and all how to hold the knife, we need to understand juga how to cut the vegetables. So vegetables have their own names of cuttings. Sebagai contoh, nama julienne, jardinienne, macédoine, brunoise, slicing, chiffon, faison, wedges and chopping or mincing. So, what is a julienne? Julienne is a thin and long strip. Thin strip of 1 mm kali 1 mm kali 25 mm. And jardinienne is a cut of thicker julienne strip. It's about 3 mm times 3 mm times 18 mm. Panjangnya lah Alright, same goes to about this one. The macédoine. Dia basically the macédoine ni dice. Dice kecil-kecil sedikit. Berukuran 5 mm. And brunoise is the smallest dice. Brunoise. Bukan brunoise bukan noise, tak ada noise. The noir. This is the another French term for the smallest cube, 2 mm times 2 mm times 2 mm. And slicing, this is a common ataupun is a general term that means across the grain into a thin or uniform pieces. Kalau orang Melayu dia panggil apa? Potong mayang. Kau potong mayang tu, kau potong mayang ni, mayang tebal, mayang nipis, all the mayang. And then this is the batone. I mean, you always using this cutting method untuk dalam dapur sayur. Pasal apa? It's easy and they can produce many things. Contohnya kata you nak buat chicken chop, and then I always use this vegetable cutting because they are easy to cut. Kadang-kadang kalau macam easy pun ada yang budak buat. Student buat pendek, panjang. Dia ada calculation ni 6 cm, 0.6 kali 0.6 sampai 1 cm tu kan. Kali dengan 5 cm. Panjangnya lah. 5 cm panjang. Yang buat pendek bukan di batone, dia jadi lain, nama lain.
And this is the large dice, medium dice and small dice. And then chiffon, ataupun nama lain chiffon ni adalah dipanggil potong mayang halus. Kita gulung dan kita biasa kalau orang apa nak buat laksa Pening, dia bukan laksa Pening, laksa Johor, dia nak potong dia punya daun selasih tu. So digulungkan dia punya, ataupun kalau katanya nak buat laksa Pening, nak potong salad, dia gulungkan salad tu. Kemudian dia shred chiffon. And then this not last but not least is the peson. From the batone you can produce a peson. Bulat dia, petak dia 4 segi sama dengan ketebalan peson. And then this is the wedges. Bukan kat wedges selipar perempuan tu wedges tak makanan wedges ni kita potong setengah, kemudian kita potong lagi setengah, kemudian kita potong, ada kita nak potong 4 atau kita nak potong 3 wedges. Seperti mana kalau macam kita jumpa potong wedges ni dekat KFC. So lastly is a mince. Okay, mince ni chop lah, chop. Kita racik halus. Dalam bahasa Melayu ni, racik halus. Okay, dia ada style dia juga. Saya ada tunjuk kat dalam video tu juga macam mana nak pegang pisau untuk meracik halus. Okay, faham lah? Okay, saya stop this video and then I continue dengan Izon Plus. Ni adalah yang tadi itulah, chop, concasse, mince dengan shred, and then slicing. Often they are called rondal. And when the food item cut into round slice and as shown in the video, the cut is called rondal. So blanching and par cooking for the vegetables, always we are using a blanching method. Pasal apa kita nak blanching method ni? Kita akan buat, kita masak dia par cooking. Maksudnya kita masak dia separuh. Advanced preparation often require pre-cooking and flavoring of ingredients to make them ready for use in the finished recipe. So we need to blanch the item first. Blanch the vegetable first. It's always dalam restoran sekalipun, we always use the blanching method for the vegetables. So bila dah blanch, bila service time, kita just dip dekat dalam blanching water sekali dalam lebih kurang dalam 2 ataupun 1 minit, and then kita terus saute dia terus siap. Blanching is a 4 main reason for blanching or par cooking. This is increase holding quality. Second one is to save time and to remove undesirable flavors, enable the product to be further further. It's the 4 reason. So kalau macam katanya why we need to blanching, this is the 4 item. Dan selepas blanching kita perlu buat apa? Kita perlu letak di dalam ais batu. Air batu tu kan, kita bukan air batu tau. Ais bersama dengan air tu. Air sejuk tu. Ais lah kan. Kalau macam katanya susah sangat cakap. Kalau kita pasal cerita pasal ais kan, dia letak dalam ais. Bukan letak dalam ais, ais bersama air. So ais kosong lah, ais kosong tu diletak dalam tu. For what? For dipanggil apa? Stop carry over cooking. So tak adalah nanti bila you dah buat pre-blanching, nanti masa service time, you masak sekali lagi, tak adalah benda tu ataupun sayur tu terlalu masak, overcook. Okay dah. Bila time overcook pula, dia satu perkara lagi yang kena hadap. And then is a marinating, to soak the food product in seasoned liquid in order to increase the flavor of the food, to tenderize the product. And then basically for the marinade, we always use oil, acid product and flavoring. Acid product ni kalau macam kata setengah orang, chef, kalau macam kata kita gunakan sos tomato tu adalah kategorikan acid product ke? Ya. Or tomato is an acid product. Alright? Kita letakkan tomato, sos chili, sos tomato, kita letak barbecue sauce, all the sauces is from the, ada yang kalau kita nak buat barbecue sauce tu dia ada letak sedikit chicory sauce. Mana sauce tu dia masak dahulu sebelum ini dengan menggunakan sos tomato dan sos chili sebelum itu. Dia letaklah apa tu, cayenne pepper, apa lagi dia letak, banyak lah.
And then this is the braiding procedures. The braiding procedures is to coat product with the breadcrumb or other crumb. Macam kita nak makan chicken Maryland, chicken chop grill kan? Chicken chop grill, chicken chop apa dia kata kat sini? Yang saya tahu tu chicken Maryland lah. What main difference between chicken chop and chicken Maryland is the chicken Maryland is the deep, dia cook with the deep fat fryer. Manakala chicken grill dia masak atas pembanggang. Sebagai contoh lagi satu, nak masak fish and chip. So, this is the product to be breaded. Maknanya fish kat sini, kita coat dia dengan flour. Alamak, tak jumpa Tak apa? Ayah. Slide tak ada, you all tak diam ni. You diam ni. Ayuh. Okay. Alright, this is the braiding procedure. Saya patah balik kepada ayat yang, kepada slide yang nombor blanching. So, why we need a blanching is a process of pre-cooking ataupun kita masak dahulu sebelum tu. For what? The thing is to increase. This is the four reason untuk blanching. This is increase time holding, to save time, to remove desired flavor, to enable the product to be processed further. So why we need the ni kalau kita katanya bila you dah masak sayuran tadi tu, you need letak dalam ice water untuk stop period of cooking. Okay. Kemudian dia marinate yang saya dah terangkan tadi. And this is the breading procedures seperti chicken Maryland, seperti fish and chip. So this is the product to be apa? This is the sequence. Okay, you have to remember this sequence. Product to be breaded, flour, you have to dip with the flour, and then you need to soak into the egg wash. Egg wash ni apa? Egg wash ni telur yang telah dipukul. Seperti kita nak buat telur dadar tu. So, ada juga egg wash ni dia masukkan sedikit susu di dalam telur. Dikacau bersama dengan susu dan garam. Kemudian dia letak breadcrumb. Susu dalam egg wash ni kita boleh letak seasoning. Okay, susu, garam, chicken powder dengan white pepper. Okay, dan kemudian kita dip dekat dalam background dan kita letak kat dalam breaded product punya pan of breaded product. Kemudian kita masaklah dekat dalam dekat fryer. Okay, that's it. Ada soalan tak? Kalau ada soalan, alhamdulillah. Tak ada. Kita jumpa minggu depan. Nanti saya akan bagikan you punya assignment buat potong sayur-sayuran. Tengok video tu Macam mana nak potong semua ni, tengok video tu. Okay, Chef. Alright. Tutup dulu.